Hai semua, dalam video kali ni kita akan buat Realme 5 charging test daripada 0% ke 100%. Tapi apapun, apa kata korang tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni. Realme 5i menggunakan 10 watt charge sama macam Realme 5 dan dia menggunakan micro USB bukannya type C. Jom kita tengok video ni daripada 0% ke 100%. Jadi masa untuk phone ni daripada 0% ke 100% adalah 3 jam 5 minit. Jadi kira okey lah tu kan. Bateri pun sebesar 5000 mAh dan charge pun 3 jam. Dan bateri ni pun bertahan selama 2 hari penggunaan. Jadi sampai situ je untuk video kali ini. Apa kata korang tekan butang subscribe, tekan butang like dan tekan butang komen selepas korang dah tengok video ni. Dan saya akan jumpa korang minggu hadapan dengan video yang lain.